adakah demokrasi sudah mati? Pembatalan perhimpunan yang dianjurkan oleh Dong Zong bermaksud bahawa di negara ini hak boleh diinjak oleh ancaman keganasan bahawa mereka yang menggunakan kekerasan dan menjanjikan rusuhan seperti mengulangi 13 Mei akan sentiasa menang kata bekas Menteri Undang-Undang Datuk Zai Ibrahim. Beliau berkata polis tidak beranggapan mereka boleh mengekalkan ketenteraman awam dan keamanan jika orang Melayu mengancam untuk menggunakan paksaan dan kekerasan terhadap orang bukan Melayu. Demokrasi sudah mati katanya dalam satu kenyataan. Beliau berkata demikian sebagai mengulas pembatalan persidangan anjuran pertubuhan pendidikan Cina Dong dan Jiao iaitu Dong Jiao oleh Ketua Polis Daerah Kajang ACP Ahmad Zafir Muhammad Yusof. Beliau berpendapat nilai-nilai kemanusiaan Islam yang bersifat universal tidak ditampilkan. Menurut beliau, hasilnya dapat dilihat melalui tingkah laku pemimpin dan ahli-ahli muda dari pelbagai NGO apabila menghadapi masalah yang mereka tidak suka atau tidak setuju. Kata Zaid, kumpulan ini jahat, tidak sedar dan terpersona dengan idea-idea -ide fasis dan menggunakan keganasan terhadap orang yang mereka tidak suka. Mereka menolak keseluruhannya hak asasi manusia dan demokrasi dan hak-hak minoriti. Di mana semua nilai Islam toleransi, belas kasih dan menghormati hak orang lain. Soal Zaid, tiada yang boleh dilihat tegasnya. Dalam pada itu, satu kumpulan lain yang menamakan diri mereka, gabungan seni khat action team sekat dibenarkan meneruskan penganjuran Kongres Jawi bagi membantah pengajaran tulisan Jawi di sekolah vernakular di Petaling Jaya apa yang dicapai dalam Kongres Anjuran Sekat ini. Tidak ada yang baru walaupun kononnya mereka mengajukan enam resolusi menurut silsanya Arun Dorasami. Pada Ogos lalu, media memetik Arun sebagai berkata sekiranya kerajaan bertegas untuk meneruskan keputusan memperkenalkan tulisan jawi tanpa membincangkannya dengan pihak berkaitan, sekat akan menganjurkan hari tidak hadir ke sekolah di seluruh negara bagi menunjukkan bantahan mereka dengan kerjasama ibu bapa yang tidak mahu anak mereka mempelajari jawi. Itulah sikap ekstrim kumpulan ini yang sanggup menggunakan anak-anak mereka sendiri sebagai tebusan demi membantah pengenalan tulisan jawi yang hanya tiga halaman sahaja. Sikap kerajaan yang membenarkan kumpulan ini tetapi menghalang Dongzong untuk berhimpun dalam kongres mereka amat aneh. Jika satu kumpulan dihalang, maka apakah kewajarannya membenarkan kumpulan yang satu lagi sedangkan dari segi konten adalah sama. Jika kumpulan sekat dibenarkan untuk berkongres, maka seharusnya kumpulan Dongzong juga patut diberi kebebasan bersuara. Layanan yang sama harus diberi kepada semua warga negara walaupun kita tidak bersetuju dengan pandangan mereka. Namun, dari sudut pandangan lain, hari ini rakyat dipecahkan dengan sistem politik perkauman. Di sana sini, pemimpin yang berdiri di atas premis bigotry terus berteriak kononnya mempertahankan kaum masing-masing. Inilah hasil sistem pendidikan yang tidak mengenali jiran-jiran yang berbeza bangsa dan agama. Haruskah kita mengajar generasi akan datang untuk meneruskan tradisi yang jelek ini dengan keengganan mengenali budaya asal negara ini? Jika demokrasi itu mati, pembunuhnya adalah kumpulan yang mengamalkan perkauman melampau. Justru di mana sebenarnya anda berdiri? Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.